Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kena semua mera begun. Ayah kamu di mana? Dua mugi, sekian di mugi. Rambang begun. Potong teli, teli kia selalu begun. Ada baca. Masyaallah juga. Mau disuruh juga. Polu juga. Jidat juga, lorong elas juga, mana kan dia kau tu? Mampu. Nai masuk di kelium. Di mangsa. Bonjour, comment est-ce que vous voyez? Bonjour, comment est-ce que vous voyez?